A. Apple. B. Ball. C. Cat. D. Dog. E. Elephant. F. Fish. G. Goat. H. Hen. I. Ice. J. Jug. K. Kite. L. Line. M. Monkey. N. Nose. O. Orange. P. Parrot. Q. Queen. R. Rose. S. Shoes. T. Tree. U. Umbrella. V. Van. W. Watch. X. X-ray. Y. Yellow. Z. Zebra.